KPM. Ya, mari, mari, mari pelbagai barangan saya ada di sini. Saya ada labu sayung dengan ukiran yang begitu menarik di sini. Uh, rempah ratus, rempah ratus. Hmm, kemain kemain menarik aromanya dan juga tembikar di sini. Ah, inilah saya pasti ramai yang ingin tentunya tudung saji diperbuat daripada rotan. Selamat pagi saudara. Selamat pagi saudara. Banyak barangan yang ada di sini menarik-menarik. Pelbagai barangan saya ada beli saya. Apa yang saudara dagangkan? Ah, saya ada pelbagai barangan labu sayung dengan ukiran yang begitu menarik. Rempah ratus Hmm, Jadi, saya begitu tertarik dengan rempah ratus. Berikan saya setiap rempah ratus ini barang secupak saudara. Setiap barang secupak. Baik saudara, semuanya sudah secupak di sini. Okey, izinkan saya saudara Silakan saudara Terima kasih saudara. Baik, terima kasih. Mari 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 tudung saji, rutan Alamak, ratus hari ini. Hai, Assalamualaikum dan selamat sejahtera semua. Anda sedang menonton Didik TV KPM dan sekarang kita dalam slot tahap dua mata pelajaran ialah sejarah. Nama saya Hanif Sean dan saya rasa semua dah tak sabar-sabar apa yang kita nak belajar dalam sejarah hari ini kan. Kita sudah pun saksikan profil guru kita dan kita nak kenal dulu dengan juru bahasa isyarat kita hari ini iaitu Cikgu Haya. Assalamualaikum Cikgu Ruhaya. Cikgu Haya, Cik sihat hari ini? Ha, saya rasa Cikgu Rahaya sihat dan cantik dengan baju kuning begitu bersemangat hari ini. Ya. Ha, tentunya sekarang pula kita ingin berkenalan dengan guru penyampai kita iaitu Cikgu Akmal atau saya boleh panggil Cikgu AA. E. E. Betul lah ni. Ha, Cikgu, apa khabar ini Cikgu? Alhamdulillah sihat. Hanif sihat? Alhamdulillah Cikgu. Cikgu, tadi kan kita nak belajar sejarah ni Cikgu dan hmm. tadi kita ada seperti berdagang ni eh, Cikgu. Ya betul lah ni. Ha, Cikgu ha. boleh berikan topik kita dulu. Okey, sebenarnya ha. pada hari ini kita akan belajar berkaitan dengan topik kerajaan Melayu awal dan situasi yang berlaku tentang perdagangan tadi adalah salah satulah subtopik yang akan kita pelajari pada hari ini sebenarnya. Ah ha, begitu ini. menarik Cikgu dan sama-sama kita nak belajar hari ini juga ada murid dalam talian. Ha, cuba lambai dekat kita di studio di murid-murid semua. Ha, saya rasa mereka begitu bersemangat. Cikgu boleh kenalkan murid kita satu-satu. Okey, baiklah. Ha, bersama dengan saya hari ini, Cikgu A dan anak-anak murid saya berempat dari Sekolah Kebangsaan Putrajaya Persilapan 3. Kita ada Aimi Fahima. Hai Aimi. Seterusnya kita ada Hanif juga. Hanif Rizki. Hanif juga. Hai Hanif. <laughs> Okey, seterusnya kita ada Aish Darwisha. Hai Aish. Ha, dan yang terakhir kita ada Khairuddin Arjuna. Hai Arjuna. Ha, okay. Ha, itu dia saya rasa mereka semua sudah bersedia cikgu. Cikgu ada katakan tadi topik kita mengenai kerajaan Melayu awal cikgu. Betul lah ni. Baik, kongsikan lagi cikgu apa yang sama-sama kita nak belajar. Okay, dalam baiklah, topik jadi ini. pada hari ini topik yang akan kita pelajari adalah kerajaan Melayu awal yang mana setiap kerajaan ini berpusat di Kepulauan Melayu sebenarnya ya Sean. Okey dan perlu kita tahu apa itu kerajaan Melayu awal dan di mana kerajaan Melayu awal ini berpusat sehingga berkembangnya kerajaan-kerajaan ini yang mana dapat kita kena pasti kerajaan Melayu ini sebenarnya wujud daripada abad pertama lagi sebenarnya di mana di alam Melayu. Okey dan seterusnya bagaimana kita menentukan ataupun mengenal pasti kerajaan-kerajaan Melayu awal ni? Kerajaan Melayu awal ni sebenarnya meninggalkan beberapa aa, tinggalan sejarah sebenarnya Hanif, seperti monumen-monumen ya, sejarah yang terdapat di tapak-tapak kerajaan ini dibinalah. Okey dan seterusnya monumen-monumen ini pula mempunyai pengaruh Hindu Buddha sebenarnya. Ah ha dan kerajaan Melayu ini kerajaan Melayu awal juga sebenarnya muncul mengikut peredaran zaman yang mana kalau dapat kita lihat seperti yang saya sediakan di sini kita ada garis masa kerajaan Melayu awal di alam Melayu sebenarnya hmm. ini mengikut abad-abad yang berbeza cikgu Betul. ya garis masa okey yang pertama kita ada kerajaan Funan yang wujud pada pada abad pertama okey mungkin yang seterusnya boleh dikongsikan oleh anak-anak murid saya okey Aimi Aimi boleh namakan kepada cikgu dan juga rakan-rakan di rumah kerajaan yang seterusnya yang wujud di zaman kerajaan Melayu awal di alam Melayu, Aimi. Abad kedua, kerajaan Champa. Okey, abad kedua, kerajaan Champa. Okey, yang mana ada buktinya? Boleh Aimi ulang sekali lagi apa bukti kewujudan kerajaan Champa? Bukti Candi Purnaga. Candi Ponagar. Okey, terima kasih Aimi. Betul. Di abad kedua munculnya Kerajaan Champa dan sekarang kita pergi kepada abad yang seterusnya. Mungkin Arjuna boleh kongsikan Arjuna. Abad ketiga. Abad Kedah, Kerajaan Kedah Tua. Okey, abad keberapa Arjuna? Abad ketiga, abad kelima. Okey, ha. di abad kelima munculnya kerajaan Kedah Tua yang seterusnya kita ada, okey, uh, Hanif kongsikan bersama dengan cikgu dan rakan-rakan di rumah. Silakan Hanif. Abad keenam. Kerajaan Chitu dan kerajaan Gangga Negara. Okey, pada abad keenam ini munculnya dua kerajaan sebenarnya. Kita ada kerajaan Chitu dan juga kerajaan Gangga Negara. Dan yang seterusnya Aish. abad ke-7 kerajaan Sriwijaya bukti candi Muara Jambi Okey, candi hmm. Muara Jambi. Okey, tidak semua aa, kerajaan yang wujud sepanjang abad-abad ini mempunyai monumen-monumen ataupun peninggalan sejarah, tetapi ada sebahagian daripada kerajaan-kerajaan Melayu awal yang wujud di alam Melayu ini meninggalkan monumen-monumen untuk kita hayati dan hargai sebenarnya. Okey, kalau kita lihat selepas daripada kemunculan kerajaan Sriwijaya, pada abad ke-7 kita ada pada abad ke-9 adalah kerajaan Mataram, abad ke-10 kerajaan seterusnya abad ke-13 kita ada Kerajaan Majapahit dan diakhiri dengan abad ke-15 dengan kemunculan Kerajaan Beruas. Dan setiap daripada kerajaan-kerajaan ini yang mana sebagaimana anak murid saya terangkan dan kongsikan sebentar tadi ada bukti-bukti peninggalan sejarah ini tersendiri. Dan ya, mungkin saya boleh kongsikan beberapa bukti ataupun monumen-monumen tinggalan sejarah Okay, kalau dapat kita lihat dekat sini kita ada tapak bandar Okyo yang wujud pada zaman kerajaan Funan seterusnya candi Bukit Batu Pahat pada ketika kerajaan Kedah Tua seterusnya candi Ponaga pada ketika kerajaan Champa Okay, kita ada yang seterusnya candi Muara Jambi yang wujud tinggalan kerajaan Sriwijaya Candi Prambanan, Kerajaan Mataram dan juga yang terakhir adalah Gapura Bajang Ratu yang wujud pada ketika Kerajaan Majapahit. Dan setiap daripada monumen-monumen ataupun tinggalan sejarah ini sebenarnya masih wujud sehingga ke hari ini ni. Yani. Hmm. dan dapat kita lawatilah sebenarnya. Saya setuju cikgu saya rasa begitu menarik monumen-monumen ini dan saya rasa kalau kita ke sana cikgu boleh rasa seperti kita Uh, balik ke masa dahulu cikgu Betul, ya menghati dan juga menghargai monumen ini seperti yang cikgu AA katakan tadi Baiklah cikgu kita pun akan berehat sebentar sekarang Saya mesti murid-murid ingin tahu dengan lebih lanjutnya pastikan anda jangan ke mana-mana terus bersama kami di Didik TV KPM TV KPM Hai semua, anda masih menonton Didik TV KPM. Sekarang kita dalam slot tahap 2. Mata pelajaran yang sama-sama kita belajar hari ini adalah sejarah. Dan topik kita begitu menarik iaitu Kerajaan Melayu awal. Ha bersama saya ialah Cikgu Akmal atau Cikgu AA. Yes, saya Ani. Dalam segmen ini kita akan memberikan fokus kepada lokasi kerajaan Melayu awal eh. Betullah ni. Ha di manakah lokasi kerajaan Melayu awal ini Cikgu? Okay, memandangkan kita ada lebih kurang 8 kerajaan Melayu awal yang berlokasi di 8 lokasi di Kepulauan Melayu. Jadi hari ini saya akan kongsikanlah di mana sebenarnya kerajaan-kerajaan ini muncul pada ketika abad-abad yang Tentu. Okey, kalau dapat kita lihat sebenarnya Kerajaan Melayu awal ni, sebagaimana namanya Kerajaan Melayu, ya, pastinya lah Kerajaan Melayu awal ini berlokasi di Kepulauan Melayu sebenarnya yang mana? Kerajaan ini dia berkembang sebenarnya Hanif. Dia bermula daripada pertempatan kecil kemudian berkembang menjadi pelabuhan yang mana akhirnya pelabuhan inilah yang membentuk kerajaan. Dan kalau dapat kita lihat sebenarnya kebanyakan kerajaan-kerajaan yang wujud ataupun muncul pada zaman kerajaan Melayu awal ini semuanya berpusat di pesisir pantai ataupun berdekatan dengan pelabuhan yang mana kawasan ini terletak di kawasan yang strategik kenapa untuk memudahkan perhubungan pada ketika itu sebenarnya Hanif menarik hmm, juga perhubungan dan saya pasti ada juga berlakunya perdagangan Cikgu ya Betul Hanif ha, tapi sekarang kalau melihat kepada lokasi ha, kalau kita lihat kepada peta yang saya sediakan ini adalah di mana eh ya? ha, lokasi-lokasi kerajaan Melayu awal ini terbentuk ataupun tertubuh dan berkembang kita ada 8 lokasi yang mana hari ini akan dijelaskan oleh anak-anak murid saya tahun 4 dari SK Putrajaya Persilapan 3. Okey, mungkin kita boleh pergi kepada lokasi yang pertama, lokasi A. Okey, Aish, boleh Aish jelaskan lokasi A, kerajaan mana yang muncul pada lokasi A? Kerajaan Kedah Tua terletak di Sungai Mas dan Pangkalan Bujang, Lembah Bujang, Kedah. Okey, A adalah kerajaan Kerajaan Kedah, Kedah Tua ya cikgu. Yang terletak like. di mana? Di Lembah Bujang. Okey, bagus Aish, tahniah. Jawapan yang tepat. Ah nanti abang Hanif akan berikan ganjaran kepada Aish. Yeah. Okey, yang kedua kita pergi kepada lokasi B. Ha. Mungkin boleh dikongsikan oleh Arjuna. Lokasi B Arjuna. Mungkin Arjuna boleh jelaskan kerajaan mana yang berlokasi di lokasi B? Kerajaan Gangga Negara berlokasi di pantai barat bahagian tengah tanah Melayu terletak oh. di negeri Perak. Okey, bagus. Kerajaan Gangga Negara yang terletak di negeri Perak. Okey, yang seterusnya, bagus Arjuna. Yang seterusnya, kerajaan yang terletak di lokasi C Aa, mungkin boleh dikongsikan oleh Hanif Hanif di dalam talian ya Bukan Hanif di dalam studio dengan saya Saya hampir jawab cikgu Okey Hanif kongsikan Aa, Jelaskan kepada cikgu dan rakan-rakan Kerajaan Silakan. Beruas Berlokasi di pantai barat Bahagian tengah tanah Melayu Terletak di negeri Perak. Okey, bagus. Kerajaan Berwas ah yang mana kalau kita lihat di negeri Perak, di ke di pantai barat ini terdapat dua kerajaan yang wujud di negeri Perak sebenarnya. Kita ada kerajaan Gangga Negara dan juga kita ada kerajaan Berwas. Okey, Tania Hanif seterusnya. Aimi kongsikan kepada cikgu dan kawan-kawan yang berada di rumah, apakah kerajaan yang wujud di lokasi D? Kerajaan Cih Tu ber, berlokasi di Tanah Merah, Kelantan. Okey, Kerajaan Cih Tu yang berlokasi di Tanah Merah, Kelantan. Okey, ini adalah kerajaan-kerajaan yang berlokasi di Pantai Timur sebenarnya. Okey, yang seterusnya kita ada lokasi yang seterusnya kita terbang sedikit jauh. Ha. Kita pergi ke lokasi E. Ha, mungkin sekali lagi Arjuna boleh kongsikan, Arjuna. Kerajaan yang di lokasi E. Kerajaan Santubong. Kerajaan terletak, Santubong, okey. Terletak di Sungai Sarawak. Sarawak. Okey, Kerajaan Santubong sesuai dengan namanya terletak di Sungai Sarawak, Sarawak. Dan kita ada kerajaan yang seterusnya, Kerajaan F. Okey, uh, Aish. Kerajaan Sriwijaya terletak di lembah Sungai Mi Usi, Sumatera. Okey, kerajaan Sriwijaya yang berpusat di Sumatera. Okey, sambil-sambil anak murid saya dalam talian menjawab, anak murid yang di rumah juga boleh turut sama menjawab dengan kita, Anif. Ya, Okey, kerajaan seterusnya, kerajaan G. Uh, kita ada... Kerajaan di, di sini, cikgu. Aimi, ya yeah. betul. Silakan, Aimi. Aimi, silakan. Kerajaan... Mataram terletak di Jawa Tengah. Kerajaan Mataram yang berlokasi di Jawa Tengah dan kerajaan yang terakhir. Okey, kerajaan yang terakhir ni saya nak minta Abang Haniflah kongsikan. Okey, kerajaan H adalah kerajaan apa Hanif? Saya rasa kerajaan H ni cikgu ialah kerajaan yang saya ingat tadi kerajaan Majapahit. Okey, kerajaan, kerajaan Majapahit. Kalau macam tu kita tanyalah anak murid saya yang berada ha. dalam talian. Okey, a uh... Hanif. Ah kita dah minta abang Hanif beri jawapan, kita tanya Hanif juga dalam talian. Hanif, betul tak kerajaan H itu adalah kerajaan Majapahit? Betul. Okey, boleh ya, Hanif betul. jelaskan berkaitan dengan kerajaan Majapahit? Kerajaan Majapahit berpusat di Trowulan, Mojokerto, Jawa Timur. Okey, betul. Tahniah Hanif berdua. Ah, terima, ah, terima kerajaan kasih, Kerajaan Kerajaan Majapahit yang berpusat di Jawa Timur. Okey, ini adalah lapan lokasi di mana kerajaan-kerajaan Melayu awal tertubuh di Kepulauan Melayu. Dan setiap daripada kerajaan ini, sebagaimana yang saya nyatakan di awal tadi, perkembangannya bermula di pesisir-pesisir pantai iaitu di Pelabuhan. Memandangkan mereka dah menjawab soalan, Abang Hanif kan? Okey, saya rasa kita nak bagi dua bintang setiap seorang dua bintang setiap Haa. seorang saya rasa anak murid kita hari ini begitu bijaklah <laughs> cikgu belajar mengenai ni. kerajaan Melayu awal ni ya baik saya akan tampalkan dua bintang seorang sambil-sambil tu kan kepada murid-murid di rumah kita cuba ingat balik dan kena tahu cikgu lokasi-lokasi kerajaan Melayu awal ni cikgu ya betul ya. lah ni ada lapan kerajaan kesemuanya lapan baik. kerajaan yang bertempat di lapan lokasi yang mana kita perlu ingat satu je ya cikgu ha satu je iaitu semua kerajaan-kerajaan ini pusatnya adalah di pesisir pantai Yang mana dia berkembang daripada petempatan kecil menjadi pelabuhan Pelabuhan menjadi kerajaan Untuk apa dia berada di pesisir pantai? Untuk, untuk perhubungan Perhubungan, perhubungan. Baik, nah, Saya rasa itu rumusan yang penting <laughs> untuk segmen ini Pada murid-murid di rumah, murid-murid di talian juga Ingat balik tau, kena faham semua ni Kita akan berehat sebentar Jangan ke mana-mana, terus bersama kami di Didik TV KPM ba, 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 ba.

TV KPM. Hai semua, anda sedang menonton Didik TV KPM. Sekarang kita dalam slot tahap 2 mata pelajaran yang kita belajar adalah sejarah. Bersama saya ialah Cikgu Akmal atau Cikgu AA. Cikgu, topik kita hari ini begitu menarik, Cikgu. Kerajaan Melayu awal ya. Ya, betul Cik, ini. Saya ada nampak pelbagai Uh, barangan di harapan saya ni cikgu yang saya rasa ada kena mengena dengan topik ha, apa yang kita nak belajar ha. hari ini. Betul Tuan Hanif. sebenarnya ini adalah contoh-contoh barangan ya. Contoh-contoh barangan yang diperdagangkan pada ketika kerajaan Melayu awal itu berkembang. Sebenarnya yang mana sesuai lah selari dengan topik kita sekarang, iaitu hubungan diplomatik kerajaan Melayu awal. Oh, menarik tu juga hubungan diplomatik ni tentunya penting bukan saja sekarang, tapi dari dulu, ya Goya, Betul, antara kerajaan. Betul sebenarnya. Aa, dan untuk tujuan itu sebenarnya untuk aa, subtopik ini aa, hubungan diplomatik ni, saya ada memberikan tugasan sebenarnya aa, aa. projek kepada anak-anak murid saya berempat yang mana mereka aa, diarahkan untuk menyediakan nota pocket sejarah. Ah nota poket sejarah yang mereka sediakan adalah berkaitan dengan tajuk ini hubungan hmm. diplomatik okey boleh keempat-empat awak uh, angkat nota poket yang telah pun disediakan ah, kongsikan kepada cikgu abang Hanif dan juga rakan-rakan yang berada di rumah Oh, uh, begitu menarik dan cantik nota juga nota poket pocket. mereka. Betul. Dan nota poket ini sebenarnya bukan untuk bukan untuk mata pelajaran sejarah saja, bukan untuk topik ini saja sebenarnya boleh juga uh, dibuat untuk topik-topik lain dan juga mata-mata pelajaran lain. Kenapa namanya adalah nota poket? Sebab nota ini boleh disimpan di dalam poket. <laughs> Jadi mudah kalau nak gunakan, mungkin tengah jalan nak ke kantin ke, tengah rehat ke boleh buka dan baca pada bila-bila masa. Dan untuk itu, apa kata saya minta anak murid saya jelaskan mengenai hubungan diplomatik iaitu hubungan kerjasama antara satu kerajaan dengan kerajaan yang lain iaitu pada ketika zaman kerajaan Melayu awal ini sebenarnya Aa, ada beberapa kerajaan kita yang telah pun menjalinkan hubungan diplomatik dengan dua kuasa besar pada ketika itu iaitu China dan juga India aa, hmm, yang mana juga. pada ketika itu terdapatlah beberapa barang dagangan yang aa, ditukar dan sebenarnya hubungan diplomatik ini adalah untuk memastikan tiga aspek ini terjaga iaitu sosial, ekonomi dan juga keselamatan politik. Oh, politik? Baik, saya cuba. Saya cuba. <laughs> Sosial, ekonomi dan juga politik. Jadi apa kata kita minta anak murid saya untuk kongsikan hasil daripada tugasan yang mereka jalankan. Okey, mungkin Aish boleh kongsikan kepada cikgu dan juga rakan-rakan di rumah berkaitan dengan aspek ekonomi ketika hubungan diplomatik ini dijalankan. Silakan Aish. Ekonomi Aktiviti ekonomi dapat dikembangkan. Kerajaan Melayu awal memasarkan barang dagangan seperti rempah ratus, biji timah dan emas kepada kerajaan China dan India. Kerajaan Melayu awal ditawarkan dengan barangan mewah seperti tembikar, sutera dan perhiasan. Hubungan ini dapat meningkatkan kemakmuran kerajaan Melayu awal. Okey bagus Aish tanya nanti kita akan berikan ganjaran kepada Aish. Okey yang mana melalui hubungan ekonomi antara kerajaan Melayu awal dan juga kerajaan kerajaan China dan juga kerajaan India dapat melebarkan lagi sayap ekonomi sebenarnya. Okey seterusnya mungkin dari aspek uh, politik. Uh, mungkin Hanif boleh kongsikan Hanif? Boleh. Saya rasa ha. Hanif boleh. Saya tak tahu Hanif yang mana, Hanif dalam talian ke Hanif ya, dalam studio? Saya bagi peluang kepada Hanif <laughs> dalam talian cikgu. Okey, silakan Hanif. Sosial dapat mengeratkan persahabatan dan hubungan kekeluargaan melalui perkahwinan. Hubungan ini juga dapat mewujudkan keamanan di kepulauan Melayu. Okey, Hanif kongsikan aa, berkaitan dengan sosial, aspek sosial sebenarnya. Okey, terima kasih Hanif. Okey, mungkin aa, Aimi boleh kongsikan berkaitan dengan aa, politik Aimi. Tujuan hubungan diplomatik dijalankan adalah untuk mendapatkan pengiktirafan dan menjamin keselamatan bagi mengekalkan kedudukan mengukuhkan serta merapatkan hubungan antara kerajaan dengan kerajaan untuk memperolehkan kebaikan. Contoh, ukiran pada dinding candi Borobudur yang menggambarkan situasi rakyat sedang menghadap raja. Okey, bagus Saimi. Uh, yang mana kalau kita lihat tadi dah dikongsikan daripada aspek ekonomi, politik dan juga sosial. Yang mana dari aspek politik ini kebiasaannya adalah untuk mendapat pengiktirafan daripada kerajaan-kerajaan lain supaya kerajaan-kerajaan ini dapat berkembang dengan baik sebenarnya, Hanif. Okey, sebentar lagi Abang Hanif akan letakkan ganjaran. Setiap seorang akan menerima ganjaran. Okey, mungkin saya boleh kongsikan juga kepada anak-anak murid yang berada dalam talian dan juga berada di rumah berkaitan dengan... Uh, Barang-barang dagangan ataupun aktiviti-aktiviti ekonomi yang diadakan dan dijalankan ketika zaman kerajaan Melayu awal. Yang mana ini adalah contoh ya, barangan-barangan yang diperdagangkan pada ketika aa, kerajaan Melayu awal ini menjalankan ataupun menjalinkan hubungan diplomatik dengan kerajaan-kerajaan lain. Yang mana kita memperdagangkan rempah ratus, seterusnya seramik dan akhirnya kita ada manik-manik perhiasan sebenarnya. Okey, jadi pada ketika hubungan diplomatik ini dilaksanakan secara tidak langsung kita dapat mengukuhkan hubungan antara satu kerajaan dengan kerajaan yang lain. Kenapa kita perlu rapatkan hubungan antara satu kerajaan dengan kerajaan? Kerana kita untuk mengukuhkan ataupun mendapat pengiktirafan daripada kerajaan-kerajaan besar pada ketika itu sebenarnya Hanif. Ya, untuk tujuan apa? Untuk tujuan keselamatan. Selain daripada itu Hanif

kita juga menjalankan hubungan diplomatik adalah untuk memperoleh barang-barang yang tidak dimiliki oleh negara kita contohnya macam negara kita membekalkan rempah ratus kepada negara, kerajaan China dan juga kerajaan India pada ketika itu dan apa yang kita dapat daripada hasil daripada perdagangan ataupun aktiviti ekonomi pada ketika itu, kita dapat bekalan tembikar kita dapat bekalan perhiasan kita dapat bekalan kain-kain sutera yang mana sutera-sutera ini adalah benda yang tidak kita miliki pada Ketika itu dan di saat perkembangan daripada Kerajaan Melayu awal ini kepada Kerajaan-Kerajaan yang seterusnya daripada kita tidak memiliki kepakaran ataupun kebolehan untuk menyediakan peralatan ataupun barang-barang tersebut kita dah dapat bina ataupun cipta Sutra kita sendiri dan sebagainya hasil daripada apa daripada perkahwinanlah perkahwinan sebenarnya dia dan dia perkahwinan cakap. inilah yang mengeratkan status sosial, sosial kerajaan kita pada ketika itu sebenarnya. Baik cikgu saya rasa itu tiga aspek yang begitu penting ya eh. cikgu kata tadi. Betul. Lah lagi, sosial, politik dan juga ekonomi cikgu. Betul. Baik cikgu saya rasa kita pun sudah sampai ke penghujung rancangan ini. Boleh kita dapatkan rumusan atas mengenai topik kita hari ini iaitu kerajaan Melayu awal. Okey, secara keseluruhannya, apa yang telah saya ajarkan dan saya kongsikan bersama dengan anak-anak murid saya hari ini, saya kongsikan berkaitan dengan tiga perkara sebenarnya, Hanif. Ya, Okey, kita ada uh, yang pertama tadi adalah uh, garis, garis masa, masa kerajaan Melayu awal. Yang kedua, kita ada uh, lokasi. lokasi di mana kerajaan-kerajaan ini tertubuh. Dan yang ketiga adalah hubungan diplomatik. Cuma satu lagi, Hanif. Ha. Boleh tak saya nak minta seorang je anak murid saya nyatakan dua kepentingan kenapa kita menjalinkan hubungan diplomatik. Okey mungkin Hanif boleh kongsikan kepada saya Hanif. Dua kepentingan hubungan diplomatik ini kita jalankan. Pastikan kemakmuran kerajaan Okay. Merapatkan hubungan antara kerajaan. Okey, bagus Hanif. Terima kasih Hanif kita untuk kemakmuran kerajaan dan juga untuk meningkatkan keselamatan ha, seterusnya. Seterusnya untuk mendapatkan barang-barang yang tidak dimiliki sebenarnya Hanif. Okey, itu adalah kepentingan kenapa sebenarnya hubungan diplomatik ini dijalankan. Cikgu, saya setuju. itu Kita sudah pun dapat rumusan daripada guru kita hari ini, Cikgu. Saya sebenarnya sedang tampal bintang ni kerana cikgu telah memberikan ganjaran tadi Betul. kepada murid-murid kita dalam talian yang begitu cemerlang menjawab soalan cikgu AA kita hari ni. Cikgu, apakah, bagaimanakah pen, uh, pen, prestasi keseluruhan murid-murid kita? Secara keseluruhannya, seperti mana yang tercatat 5 bintang ataupun mereka setiap seorangnya uh, mengumpul 5 bintang, saya rasa tidak ada benda lain yang boleh menyatakan prestasi secara keseluruhannya adalah sangat baik pada hari ini Hani. Saya setuju cikgu dan saya pasti murid-murid di rumah juga semua cemerlang. Ha kalau kita nak tahu dengan lebih lanjut, cikgu macam saya pun saya nak belajar lebih lanjut ni cikgu mengenai topik kita hari ini. Di manakah kita boleh cari bahan rujukan? Okey, bahan rujukan sekarang dah tak susah. Kita ada pelantar Delima KPM. Jadi anak-anak <coughs> murid boleh mengakses pelantar Delima KPM untuk mendapatkan bahan-bahan rujukan. Baik, kita juga ada pautan pelantar Delima KPM di skrin anda situ. Cepat-cepat pergi ke tentera tersebut dan sama-sama kita boleh teruskan pembelajaran. Dan dengan itu saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada guru kita hari ini iaitu Cikgu Akmal. Terima kasih banyak-banyak Cikgu Akmal atas segala ilmu yang telah diberikan hari ini dan juga kepada juru bahasa isyarat kita iaitu Cikgu Rohaya. Terima kasih kerana bersama kami hari ini. Pada murid-murid di rumah dan juga murid dalam talian ni kita ada empat murid dalam talian iaitu Aimi, Aish, Arjuna dan juga Hanif. Ha, terima kasih kepada anda semua murid-murid di rumah. Kita semua teruskan pembelajaran. Tentunya kita semua ingin menjadi murid yang cemerlang. Nama saya Hanif Sean. Insya-Allah kita akan jumpa lagi di mana? Tentunya di Didik TV KPM. Terima kasih. Bye semua.